Assalamualaikum dan salam sejahtera. SPRM umum hari ini, ramai lagi VIP dan VVIP akan ditangkap. Mengikut Azam Baki, ada satu senarai yang panjang, a long list of VIPs and VVIPs yang akan dipanggil. Dan kemungkinan besar tindakan akan diambil terhadap mereka. Dan kes ni boleh go back as far as 40 tahun. Apa yang mereka lakukan 40 tahun ataupun mungkin 50 tahun dulu masih boleh ambil tindakan. And some of these cases berlaku sebelum undang-undang tu ditubuhkan lagi. Bermaknanya they can go back predate from the time of the law. Whether benda ni boleh maknanya sah dari segi undang-undang, itu akan ditentukan oleh mahkamah. But they will correct back as far back as zaman Mahathir atau zaman sebelum Mahathir jadi Perdana Menteri. Misalnya kes Tun Dayem Zainuddin yang berlaku tahun 70-an sebelum Mahathir jadi Perdana Menteri tahun 81. So they are going to dig, dia akan korek sampai ke lubang cacing apa yang berlaku 40-50 tahun dulu, dan tindakan akan diambil, mereka akan dipanggil. Dan kalau mereka ada harta yang boleh dikatakan melebihi excessive wealth yang mereka tidak boleh explain, kalau mereka ada misalan berbilion-bilion tapi mereka tak boleh explain, tak boleh nak terangkan dari mana berbilion-bilion itu datang, maka tindakan boleh diambil. Dan ada negara-negara di mana, misalan di England, di mana excessive wealth, maknanya kalau harta kita melebihi yang sepatutnya, kita declare lah income tax, kata 20 tahun ke belakang ni kita declare income tax sekian-sekian, tapi harta kita melebihi dari income tax, dari declaration, maka itu pun tindakan boleh diambil. Excessive wealth, harta yang melebihi yang sepatutnya. England pun memang ada undang-undang macam tu. Penulis seperti Dennis Ignatius, beberapa lah boleh dikatakan orang putih lah, ya, Murray Hunter dan sebagainya, ini yang dulu, satu masa dulu mereka ni kuat pakatan, kuat PKR dan penyokong Anwar Ibrahim, Murray Hunter ke Dennis Ignatius. Sekarang ni dia orang dah nampak menjadi kritik. Jadi dia macam itulah, bila kita pembangkang dan kita menentang kerajaan, ramai sokong kita. Tapi kalau kita dah jadi kerajaan, we are now the government, maknanya ramai akan kutuk kita. Jadi sebaliknya pun berlaku, maknanya dulu musuh kita, kutuk kita. Bila kita jadi Perdana Menteri, kita jadi kerajaan, yang duduk kutuk kita hari ini duduk bodek kita, duduk jilat kita. And the other way around also lah. Yang menyokong kita sekarang ni mengkritik kita bila kita sudah jadi kerajaan. Dia punya excuse, alasan is dulu you cakap macam ni, sekarang you buat macam tu pula. Jadi apa yang you buat, buat tak serupa bikin, bikin tak serupa buat, ataupun bila you sudah berkuasa, you buat sebaliknya dari apa yang you kutuk kerajaan dulu. So that's quite normal lah. Governments are never popular. Dan kebanyakan rakyat, anti-establishment. Anti-establishment bermaksud kita menentang kerajaan sebab kita suka tentang kerajaan. We like opposing the government. Dulu kita kutuk kerajaan and kita sokong sekian-sekian. Bila terbalik, bila kerajaan sekarang jadi pembangkang, pembangkang sekarang jadi kerajaan, kita punya kritik tu berubahlah. Berubah kepada kerajaan yang baru. That's quite normal lah. Manusia ni, they never satisfied. Apa saja mesti ada tak kena. Bila panas sangat, complain. Sejuk sangat, complain. Bila tak ada hujan, complain. Hujan banyak sampai banjir, complain. That's manusia lah. The ideal tu. Tak pernah diorang tu. Anyhow, isu yang diorang bangkitkan hari ni lah.
baik Murray Hunter ke ni Dennis Ignatius dan beberapa lagi penulis-penulis bukan Melayu atau penulis yang dulunya pro pakatan dan hari ini nampaknya mereka pun kritik kerajaan, kerajaan pakatan sekarang. Dia orang kata ini balas dendam. This is revenge. And Dennis Ignatius pun artikel dia kata revenge is a dish best served cold. There's a saying lah, revenge is a disc is a dish best served cold. So maknanya balas dendam ni boleh datang bertahun-tahun kemudian. Kita tidak balas dendam serta-merta. Mungkin 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun kemudian baru kita balas dendam. Jadi that's why they say revenge is a dish best served cold. Tapi benda ni okeylah. Whether kita ni penyokong kerajaan, pembangkang ke, kita ni pengkritik kerajaan ke, you know, kita cuba kita tengok in isolation. Maknanya kita tengok situasi Anwar. Bukan sebagai Perdana Menteri, bukan sebagai pemerintah, tapi sebagai manusia. Anwar sudah 25 tahun berhasrat nak jadi Perdana Menteri. In fact, kalau nak kata Anwar nak berhasrat jadi Perdana Menteri lebih dari 50 tahun. Dia nak jadi Perdana Menteri ni sudah 43 tahun. Orang dok kata 25 tahun. Yang sebenarnya 43 tahun. Anwar wanted to be Prime Minister 1981. Masa Mahathir mula-mula ambil alih sebagai Perdana Menteri Malaysia yang keempat. 1981, Mahathir naik jadi Perdana Menteri. Masa tu Anwar sudah nak join UMNO. Hasrat dia nak join UMNO. Tapi 82 baru dapat join. Itu pun dengan Mahathir dipujuk selama setahun. Mahathir dipujuk oleh beberapa orang. Termasuk Tengku Razali Hamzah seorang daripadanya. Dan ulama' dari Amerika seorang lagi. Ramai tahulah siapa ulama' tersebut. So akhirnya Mahathir back down. Mahathir okay, biarlah Anwar join kata. Sebab nombor satu, kalau dia join UMNO senang sikit kontrol. Ini Mahathir sendiri cakap, kalau dia join UMNO senang sikit kontrol. Kalau dia join PAS, kecoh. Dan Mahathir nak Anwar join UMNO bukan kerana apa, kerana tak mau dia masuk PAS. Bila dia masuk PAS ni susah. Sebab memang Ustaz Fadhil Noor dia nak Anwar bukan saja masuk PAS tapi ambil alih sebagai presiden PAS. That would be disastrous for UMNO. So lebih baik bawa dia masuk UMNO, jangan bagi dia masuk PAS, especially menjadi presiden PAS. Dan dalam UMNO kita kontrol dia lah, dia terpaksa ikut lah, ikut kehendak parti. Maknanya kalau tidak, you tak, you know, you langgar kehendak parti, boleh diambil tindakan disiplin dan sebagainya. Tapi Anwar macam mana pun dia punya gerak, dia punya move dalam UMNO is nak jadi Perdana Menteri. Dan matlamat Anwar nak jadi Perdana Menteri was tahun 97. Dia dah mula buka langkah. Dan you know, dia punya langkah tu boleh dikatakan masa berlakunya krisis ekonomi. You know, tahun 97. And kita suka guna langkah. Langkah ini, langkah itu, langkah Dubai, langkah Kajang, langkah Podixon dan sebagainya. So that one is actually langkah MIF. You know, so Anwar's langkah was to control Malaysian economy melalui MIF punya, you know, bantuan. Tapi okey, Mahathir tak setuju, Mahathir sekat. So berlaku perbalahan di antara Mahathir dan Anwar, dan kita tahulah apa berlaku tahun 98. Tapi the issue is sebab apa Mahathir ambil tindakan terhadap Anwar dan tindakan begitu drastik? Sebab Mahathir desperate. Sebab semasa tu Mahathir sudah sedar yang majority almost all daripada majlis tertinggi UMNO menyokong Anwar. Dan sekira UMNO Anwar bergerak terhadap Mahathir, buat langkah terhadap Mahathir, Mahathir tumbang. Dan Mahathir tak sedar yang begitu popular Anwar. Dan Anwar politik dia pandai.
Dia telah make sure semua ketua bahagian dia dah kontrol. Sabah tu habis semua dia kontrol. Di Sarawak tak ada UMNO lah, di Sabah dan di Semenanjung. So Anwar punya cara tu, he control all the bahagian. So kalau buat head count, majority ketua bahagian memang support Anwar. Dan majlis tertinggi pun sama. Mengikut yang dia orang cerita lah. Hanya 3 orang dalam majlis tertinggi masih support Mahathir. Kebanyakan support Anwar. So Mahathir perlu hancurkan Anwar. Dan kalau dia bangkit isu kroni, nepotism, kuncur-kuncur Anwar ni dapat projek dia orang tak cukup. Sebab Anwar, bagi UMNO ni biasa memberi projek, kontrak, lesen, permit, concession, itu biasa Mahathir pun buat, semua buat. Dan Perdana Menteri selepas Mahathir pun semua buat, baik Muhyiddin, baik apa ni Najib, Abdullah Badawi, all the same. In fact, culture, budaya cronyism, nepotism dan beri kontrak, projek, lesen, permit, concession kepada kawan-kawan atau kroni ataupun keluarga is normal. Orang tak heran. So dia orang terpaksa guna something more serious untuk nak kejutkan semua orang. Jadi ramai yang penyokong Anwar bila tuduhan dibuat terhadap Anwar, dia orang terkejut, dia orang back down. So Mahathir guna sodomi. Itu sajalah untuk orang Islam. Kalau kata sodomi, oh, kalau rasuah orang tak heran. Anwar tak jatuh kalau Mahathir bangkitkan tahun 98 lah. Kalau Mahathir bangkitkan tuduhan rasuah, Anwar tak jatuh. Tapi sodomi, itu memang maknanya satu tuduhan yang susah orang terima. So Mahathir use that. So okay, Anwar hilang sokongan di majlis tertinggi. Ramai pemimpin-pemimpin UMNO, termasuk warlord-warlord UMNO, tarik sokongan dari Anwar. Jadi Anwar jatuh. Tapi sekarang kena buktikan. Awak buat tuduhan sodomi terhadap Anwar. Dan okay, Anwar hilang kuasa, Anwar ditumbangkan. Tapi sekarang kena tuduhkan. Tapi mereka tak berjaya membuktikan tuduhan tersebut. Saya masa tu tahun 98-99, sampai ke tahun 2000, saya hari-hari pergi mahkamah. Every day saya pergi mahkamah. Mula-mula saya pergi mahkamah just out of curiosity lah. Sebab semasa tu saya sudah mula bertulis. Saya mula bertulis politik tu tahun 94. Mulai 94, 30 tahun dululah saya mula tulis pasal politik. 94, sekarang dah 2024. So out of curiosity saya pergi mahkamah tiap-tiap hari. Pukul 6 pagi dah kena berderet kat luar mahkamah. Pukul 6, pukul 5 dah kena keluar rumah. Kalau tidak, tak ada tempat. Mahkamah kecil kan, kursi taklah banyak sangat. So I had to go very early, berderet kat luar. Orang belum ada, kita dah ada kat depan pintu, masuk dan saya report. And bila saya follow court case tu, dan saya banyak bincang dengan lawyer, 2-3 lawyer tu, yang tu saya bila recess lunch tu, saya join them for lunch and saya bincang dengan mereka. Okay, perkembangan kes pagi ini, bla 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 semua. So kita analyse lah this morning's proceeding. So maknanya banyak saya petik lah dari perbicaraan. Dan okay, isu Anwar lakukan kesalahan ke tidak, itu isi bila saya ditangkap ISA tahun 2000, tahun 2001, bulan April, dia orang ada debate dengan saya, pihak special branch. Saya tanya special branch satu je, okey, awak cakap macam, dia tanya saya, macam mana ni awak tak yakin Anwar salah? Awak tak yakin yang Anwar telah lakukan? I kata, that's not the issue. Ini tuduhan. You tuduh ini, you tuduh itu. Saya nak tanya. Saya, I don't care. Bagi saya, what you do in your private life is your business. Nothing to do with me. After all, saya duduk di England ni, Manchester is the gay city of the world. You know, Manchester ni. Saya punya neighbor, dua. Di depan dan di kiri tu rumah saya, gay. Belah kiri itu dua lelaki, seberang jalan depan rumah saya tu dua perempuan. So bagi saya, this gay is nothing lah. We are used to it dalam kita punya
UK ataupun Manchester punya society lah. But the issue is, you tuduh Anwar melakukan ini dan itu, tapi you tak berjaya buktikan. Dia orang diam. Ha, pegawai special branch diam. Dia kata, yalah, kerja kita untuk nak mendapatkan bukti, tapi kita tak terlibat dalam perbicaraan. Itu perbicaraan tu AG punya kerja. So you admit lah, they didn't do a good job kan? Dia orang tak berjaya buktikan, tapi masih Anwar dipenjarakan walaupun bukti itu tidak kukuh. Dia orang diam. Dia kata, yelah, benda ni politik. Exactly. I said, exactly. Benda ni politik. So Anwar dipenjarakan bukan kerana mahkamah berjaya buktikan kesalahan dia, tapi kerana politik. So kerana politik, you masuk dia dalam penjara. So where's the justice? Dia kata, you need to... Hey, a person is innocent until proven guilty. Bukan? Tapi sekarang ni, you kata, ataupun hakim kata, ini lagi teruk, bukan you kata, bukan kerajaan kata ke special branch kata. Ini hakim kata, Anwar failed to prove his innocence, so I find him guilty. Hakim kepala otak apa benda ni? Huh? Law student tahun pertama tahu. It's not your job to prove your innocence, it's the court's job to prove your guilt. Boleh hakim kata kerana Anwar gagal membuktikan dia tidak salah, maka saya anggap dia bersalah. And then dia punya apa conviction tu based on apa? Based on witness, maknanya saksi. Kerana saksi, Anwar didapati bersalah. Lain bukti tak ada. You don't have any other evidence. Cuma satu evidence, Azizan Abu Bakar. Kenyataan dia ataupun statement dia dalam mahkamah, itulah yang digunakan untuk membuktikan Anwar bersalah. Okay, what did the judge say? Judge tu kata, I find this witness unreliable. Today he says one thing, tomorrow he says another thing. Ini hakim kata. Saksi ni, Azizan ni, tak boleh harap hari ni cakap lain, besok cakap lain. Jadi hakim sendiri bercakap macam tu, hakim apa benda ni? Dia kata ni witness ni not reliable. Tapi dia kata kita masih boleh ambil kenyataan dia walaupun tidak reliable. Something wrong with this judge. So bermaknanya nampak sangat ni, this trial is a fabricated charge, yeah? And a kangaroo court. Tak kisahlah, ini musuh politik, dia buat tak buat. The question is, did you prove it? No. And then judge sendiri pun boleh dikatakan upset dengan witness. Judge pun dah masa marah dengan witness. Tak boleh harap punya witness berpusing-pusing putar belit. And then akhirnya dia kata, walaupun witness ni putar belit, walaupun witness ni unreliable, kita masih boleh ambil. Tak boleh. Kalau dalam Islam, kalau dia dah membohong, kita kena tolak kenyataan dia. Tak boleh guna dah kenyataan dia. And judge sendiri pun kata. So banyaklah. And then charge tu misalan, mula-mula kata charge tu, oh dia lakukan kesalahan tarikh ni, tengok-tengok, silap. Tarikh tu rupanya bangunan belum bina lagi, tukar tarikh, silap lagi sekali. Rupanya tarikh tu dia dah tak ada, dah bekerja. So tu tiga kali tukar tarikh, mana boleh macam tu? Maknanya charge tu defektif tau, charge tu cacat. Tak boleh main tukar-tukar tarikh. So banyaklah, maknanya kalau saya nak cerita ni sejam tak habis ni tentang perbicaraan dan saya hari-hari saya duduk to follow. So maknanya is politik. Sah politik. Saya pun percaya masa tu politik, sampai hari ni saya percaya politik. Soalan dia laku ke tak laku is a different story. The question, did you prove it? No. So end of story lah. So sekarang ni dah 25 tahun lah. 25 tahun dulu Anwar dipenjarakan. Boleh dikatakan through a kangaroo court. So now is his time lah to take revenge. And then ramai yang dulu bersama dia, bila dia dah kena, dia orang lari. So today dia orang kena bayar. Ini kroni Mahathir, kawan baik Mahathir. Dan banyak dia orang bantu Mahathir. Dan apabila Anwar kena dulu tahun 98-99, dia orang pun lari. So it's normal. Di Malaysia ni, everything is politics. Semua is about politics. So sekarang ni, macam apa Murray Hunter dan Dennis Ignatius cakap sehari dua ni, ini tindakan balas, revenge
And it is politics. Yes. Yes. It's revenge and it's politics. So what? So what? Orang nyanya saya 25 tahun dulu masuk saya dalam penjara. Masa ni lah saya bantai balik. And dalam Malaysia ni tak ada apa yang berlaku kecuali dengan tindakan politik ataupun kepentingan politik. That is Malaysia. So kalau awak rasa benda ni awak tak boleh tahan, pergi migrate dekat Australia ke New Zealand ke. 1.5 juta rakyat Malaysia sudah keluar Malaysia tau. 1.5 rakyat Malaysia. Ada yang pergi duduk situ on visa, ada yang PR, permanent residence, ada yang TR, temporary residence, whatever lah. You don't like Malaysia, leave. Sebab Malaysia is about politics. Everything Malaysia about politics. So tindakan Anwar ni, yang dia orang duk kata politik lah, and Azam Baki ni tindakan ni atas arahan politik. Ya, yeah, so what? Dari dulu, 25 tahun dulu, masa Mahathir Perdana Menteri 43 tahun dulu. It's all about politics. Even masa Tun Razak dulu pun it's about politics lah. Tengku Abdul Rahman pun banyak about politics. So that's Malaysia. That's Malaysian politics. So apa yang berlaku hari ni, kalau you ikut lah dia punya development, perkembangan selama 40 tahun semenjak Anwar join government ataupun 25 tahun semenjak dia dikenakan, tak heran. And tak payahlah kita duk sebut, you know, water is wet. Of course water is wet. No need to mention water is wet. No need to mention everything in Malaysia is about politics. Tapi sekarang ni kuasa dalam tangan Anwar. So giliran Anwar lah. Yeah, I mean, you have to face it lah, as Dr. Agus would say. Assalamualaikum. Salam sejahtera.